Assalamualaikum warahmatullahi. Mohon maaf tadi internet putus. Ya. Oke, kita kembali kepada dalil yang kedua. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Janganlah kamu menghampiri perkara-perkara yang keji, apa yang zahir daripadanya dan apa pula yang batin. Ya. Kekejian batin sebagaimana yang disebutkan oleh para mufassirin, yang dimaksud dalam ayat ini ialah hasad, dengki, iri, nifak dan sebagainya. Ya. Seterusnya dalil daripada hadis atau sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab ini beliau setakat menyebutkan 2 hadis je sebagai contoh lah. Yang pertama, dalilnya adalah semua hadis yang menyebutkan tentang hasad, dengki, ya, besar diri, ria, ya, iri hati dan sebagainya. Juga hadis-hadis yang menyuruh menghiasi diri dengan akhlak yang mulia serta muamalat yang baik, maka rujuklah kepada tempat-tempatnya. Maknanya rujuklah kepada kitab-kitab hadis, baru kita boleh paham. Ya. Yang kedua pula, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-imanu bid'u wa sab'una syu'batan fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza 'anit tariq wal haya'u syu'batun minal iman." Iman itu lebih daripada 70 bahagian. Yang paling tinggi adalah perkataan la ilaha illallah. Ya. Yang paling rendah ialah membuang benda yang menyakitkan daripada jalan. Membuang duri, itu diantara nilai-nilai keimanan. Demikian juga semisal kita ada yang rosak misalkan, ya, ada yang berlubang, sebagai pembuktian kewujudan iman dalam hati kita, kita kena bersihkanlah, kita kena timbunlah, ya kan, jalan-jalan yang rosak tuh kita betulkanlah macam itu. Dan malu sebagian daripada iman. Malu sebagian daripada iman. Kalau ada orang atau seseorang yang mempunyai sifat pemalu itu luar biasa. Maknanya ya, dia mempunyai benih-benih iman yang cukup, ya. Yang cukup apa dia? Yang cukup kuat lah macam itu. Banyak lagi. Tapi kita begadang lah malam ini. Ya. Kesempurnaan iman terletak pada kesempurnaan bagian-bagian tersebut serta menghiasi diri dengannya. Pertambahan iman juga bergantung kepada pertambahan sifat-sifat tersebut, sementara penurunan iman pula adalah dengan berkurangnya perkara-perkara tersebut. Ya, penyakit batin sahaja sudah cukup untuk menghapuskan amal manusia walaupun amalnya banyak. Ketika mana seorang mempunyai amal yang banyak, ilmu dia luar biasa, hafaz Al-Quran, hafaz ribu-ribu hadis, misal katalah kan, mempunyai gelaran ya PhD, mempunyai gelaran profesor, mempunyai macam-macam lah dia ada. Tapi bila mana dalam hati dia ya masih lagi wujud, walaupun sekecil apa dia, sekecil virus corona ya, seekor tuh penyakit hati dalam hati dia, maka akan hancur seluruh amalan dia. Nauzubillah. Akan hancur seluruh amalan dia lah. Ilmu dia tinggi, amalan dia banyak, sholat dia, puasa dia, hafazan Al-Quran. Tapi dalam baginda Rasulullah SAW dah terangkan dah bahwa ya, hasad itu akan menghangus dan meleburkan seluruh kebaikan yang ada dalam hati seorang. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Kama qala sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad, fa innal hasad ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Hati-hatilah kamu dengan sifat hasad, karena sungguhnya sifat hasad itu akan menghancurkan, membunuh, meleburkan, menghanguskan seluruh kebaikan yang ada dalam hati seorang hamba, seperti mana api membakar habis kayu yang kering. Ya, kita kena bersihkan hati kita. Allahu Akbar. Seterusnya, jim. Wa amma aqwalul ulama
فقد عد العلماء وأمراض القلبية من الكبائر التي تحتاج إلى توبة مستقلة قال صاحب جوهرة التوحيد وأمر بعرف واجتنب نميمة وغيبة وخصلة ذميمة كالعجب والرياء وداء الحسد وكالمراء والجدل فاعتمد. يقول شارحها عند قوله وخصلة ذميمة أي واجتنب كل خصلة ذميمة شرعا وإنما خصل المصنف ما ذكره يعد اهتماما بعيوب النفس فإن بقاءها مع إصلاح الظاهر كلبس ثياب حسنة على جسم ملطخ بالقذورات. الله أكبر. ويكون أيضا كالعجب وهو رؤية العبادة واستعظامها كما يعجب العابد بعبادته والعالم بعلمه فهذا حرام وكذلك الرياء فهو حرام ومثل العجب الظلم والبغي والكبر وداء الحسد والمراء والجدل. ويقول الفقيه الكبير العلامة ابن عابدين في حاشية الشهيرة إن علم الإخلاص والعجب والحسد والرياء فرض عين ومثلها غيرها من آفات النفوس ومثلها غيرها من آفات النفوس كالكبر والشح والحقد والغش والغضب والعداوة والبغضاء والطمع والبخل والبطر والخيلاء والخيانة والمداهنة والاستكبار عن الحق والمكر والمخادعة والقسوة وطول الأمل ونحوها مما هو مبين في ربع المهلكات من الإحياء قال فيه ولا ينفك عنها بشر فيلزمه أن يتعلم منها ما يرى نفسه محتاجا إليه وإزالتها فرض عين ولا يمكن إلا بمعرفة حدودها وأسبابها وعلاماتها وعلاجها فإن من لا يعرف الشر يقع فيه. Seterusnya kata beliau dalil daripada aqwal para ulama, perkataan atau kata-kata para ulama. Ulama telah mengira bahwa penyakit hati termasuk dalam kategori dosa-dosa besar. Seluruh penyakit hati itu adalah dosa besar. Dosa besar. Hasad dosa besar, dengki, iri, riya, ujub, sum'ah, bakhil, itu semua penyakit hati yang dikira sebagai dosa besar. Yang perlu kepada taubat yang berasingan. Pengarang kitab Jawharatul Tauhid berkata, yang bermaksud suruhlah mengikut suasana dan jauhilah mencela. Mengumpat serta tingkah laku yang keji seperti ujub, sombong dan penyakit dengki, juga seperti sifat menunjuk-nunjuk dan berbantah-bantah, maka peganglah nasihat ini. Ketika sampai kepada kata-kata tingkah laku yang keji, penghuraian bait syair ini menghuraikan dengan kata jauhilah semua tingkah laku yang keji di sisi syarak. Pengarang bait mengkhususkan apa yang disebutkan karena beliau mengambil berat tentang keaiban diri. Dan banyaklah penyakit-penyakit hati itu. Kalau dalam kitab Ihya, kalau tak silap ada berjumlah daripada, sebagai contoh lah, beliau sebutkan dalam 18 jenis lah. Itu sebagai contoh aja, bukan bermakna penyakit hati itu setakat 18 aja. Malah dalam kitab yang lain, contoh misal kata karangan daripada Sayyidil Imam Abu Abdirrahman As-Sulami, guru kepada Al-Imam Al-Qushairi radhiyallahu ta'ala an. Beliau mengarang satu kitab yang bertajuk Uyubun Nafs, yang telah disyarahkan oleh Sayyidil Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu ta'ala an, yang bertajuk Uyubun Nafsi wa Dawa'uha.
Ya, dalam kitab itu beliau menghimpun lebih daripada 60 jenis penyakit hati sebagai contoh saja. Adapun hakikat penyakit hati tak seorang pun yang mengetahui jumlah dia selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita kenal itu sebagai contoh aja yang 18 jenis itu kan. Itulah atok nenek moyang dia tuh, atok nenek moyang penyakit hati. Adapun anak, cucu dia, cicit dia, apa pula di bawah cicit itu? Oh, tak seorang pun yang mengetahuinya, Allah yang tahu. Seperti mana yang telah disebutkan oleh para ulama bahwa seperti mana kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala tak terhad, maka kekurangan dan keaiban makhluk yang bernama manusia juga tak terhad. Sebagai lawanan daripada kesempurnaan Allah, keaiban para makhluk yang bernama manusia juga tak terhad. Macam itu. Secara tegasnya memperbetulkan yang zahir tetapi tetap membiarkan hati terus rosak adalah seperti seorang yang memakaikan pakaian yang cukup indah ke atas tubuh yang berlumuran dengan kotoran. Ya Allah. Allahu Akbar. Orang yang amalan zahir dia cantik, elok, sholat dia, zakat dia, best lah kan. Tapi hati dia penuh dengan hasad, iri, dengki, ya ujub, takabur. Oh, maknanya macam seseorang yang menggunakan pakaian yang mahal dan mewah kepada tubuh seseorang yang penuh dengan kotoran. Layak gak? Tak layak lah kan? Atau kata para ulama yang lain, macam mengalungkan emas permata, Allahu Akbar, di leher. Mohon maaf lah, ini kata para ulama, bukan saya cakap, Pak. Ya, mengalungkan emas permata yang mahal itu pada leher khinzir. Nampak cantik kata? Tak cantik langsung. Allahu Akbar. Ini berlaku seperti ujub, yaitu melihat serta memperbesar-besarkan ibadah sebagaimana ujubnya si abid dengan ibadahnya dan si alim dengan ilmunya. Allah. Ya, ujub itu dalam hati, rasa diri bangga, ya kan, rasa diri hebat dalam hati, sama ada disebabkan karena ibadah yang banyak ataupun ilmu yang tinggi, atau kekayaan yang melimpah ruah, ataupun mungkin paras wajah yang cantik, yang handsome. Itu ujub dalam hati. Tapi bila mana dah nampak pada zahir dia tunjuk kepada orang lain, bertukar pula, meningkat menjadi riya. Yang pada mulanya ujub bertukar menjadi riya. Ya kan? Jadi apa dia? Riya ini abang kepada ujub. Adik-beradik dah tuh. Satu darah lah, satu nasab. Hasad, bila mana ada hasad, maka akan menimbulkan ujub. Ya. Bila mana dah ada ujub, nanti akan menimbulkan sifat riya. Ya kan? Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ini adalah haram. Ujub, ya, demikian juga riya itu adalah haram. Begitu juga riya, ia haram. Penyakit seperti ujub juga ialah zalim, ya, melampaui batas, hasad, dengki, menunjuk-nunjuk, berbantah-bantah dan sebagainya. Suka berbantah-bantah, berbalah lah istilah dalam bahasa Melayu. Berdebat, itu penyakit hati juga. Agama ini bukan untuk diperdebatkan, tetapi untuk diamalkan. Tugas kita setakat bagi nasihat aja kepada orang lain. Orang nak dengar, alhamdulillah, tak dengar, biar aja. Kita doakan ya, daripada jauh, tak payah kita nak membuang-buang masa nak berdebat, berbalah-balah kan. Ya, dengan cara yang tak betul. Sehingga semakin memperkeruh suasana hati kita. Telah berkata Al-Faqih Al-Kabir Al-Allamah Ibnu Abidin, dan beliau ini adalah seorang ulama yang bermazhab Maliki. Dalam hasyiah yang masyhur, ya, kata beliau, tegasnya ikhlas, ilmu ikhlas, ujub, hasad dan riya adalah fardu ain. Mengetahui tentang batasan-batasan ikhlas untuk kita sematkan dan kita letak dalam hati kita, demikian juga memahami tentang perkara-perkara yang berhubung kait dengan ujub, hasad untuk kita jauhkan daripada hati kita, merupakan fardu ain. Begitu juga dengan sifat-sifat yang membinasakan jiwa seperti sombong, tamak, hasad, dengki, menipu, marah, perbalahan, permusuhan, ya, loba,
bakhil, sombong, bermegah-megah, tipu menipu. Allah, tipu menipu pula. Angkuh daripada menerima kebenaran. Ya, tipu daya, hati yang keras, panjang angan-angan. Oh, panjang angan-angan ini luar biasa. Dan sebagainya yang telah ya Allah dijelaskan dan terdapat dalam kitab Ihya Ulumuddin dalam tajuk perkara-perkara yang membinasakan. Tentang perkara-perkara tersebut, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala anhu berkata, manusia tidak akan terlepas daripadanya. Mesti setiap manusia mempunyai penyakit ini. Tapi ada yang nampak, ada yang tak nampak, ada yang zahir, ada yang tak zahir, kan? Ada yang tebal, ada yang nipis. Tapi mesti ada penyakit-penyakit itu sebelum kita membersihkan dan mensucikannya daripada hati kita. Kecuali para nabi, para rasul dan para malaikat. Demikian juga para aulia yang telah melakukan pembersihan dan penyucian hati mereka. Adapun kita orang biasa ini, mesti penyakit-penyakit itu confirm ada dalam hati kita. Kalau ada yang cakap, Ustaz, saya tak nampak pun, kita tak nampak itu bukan bermakna tak wujud. Tapi kita jangan tak nampak sebab apa? Sesuatu yang kita nak guna untuk melihat penyakit itu rosak. Apa dia hati kita lah kan? Ya. Bukan bermakna sesuatu yang tak nampak itu tak wujud. Contoh misal katalah kan, angin nampak ke oleh mata kita, tak nampak pun, tapi kita yakin angin itu wujud kan? Demikian juga penyakit hati kita. Terkadang-kadang tak nampak, terkadang-kadang kita tak perasan lah penyakit itu wujud, tetapi hakikatnya mesti ada. Sebab kita bukan nabi dan rasul, demikian juga bukan tergolong sebagai para malaikat. Kata beliau, manusia tidak akan lepas daripadanya, maka wajib ia mempelajari perkara-perkara tersebut, yaitu apa yang dianggap dirinya berhajat kepadanya. Menghilangkan penyakit-penyakit hati adalah fardu ain. Tidak mungkin akan dapat menghilangkan kecuali dengan mengetahui had batasannya. Sebab-sebab, tanda-tanda, serta cara mengobatinya. Sesiapa yang tidak mengenali kejahatan, pastilah terjebak ke dalam kejahatan tersebut. Ya kan? Wa yaqulu sahibul hidayati al-alaiyah wa qad tadhaharat nususus syara' wal ijma' ala tahrim al-hasad wa ihtiqaril muslimin wa iradatil makruh bihim wal kibri wal ujubi wal riya'i wan nifaqi wa jumlatil khaba'ith min a'malil qulub balis sam'i wal basari balis sam'u wal basar wal fuadu kullu dhalika kana anhu mas'ula. Allahu akbar. Mimma yadkhulu tahta al-ikhtiyar. Wa yaqulu sahibu maraqil falah la tanfa'u at-taharatu adh-dhahiratu illa ma'a at-taharati al-batinah kal ikhlasi wan nazahati 'anil ghilli wal ghishi wal hiqdi wal hasad wa tathhiril qalbi amman siwa Allah. Ya, minal kaunain faya'buduhu li dhatihi la li'illah muftakiran ilaihi wa huwa yatafaddalu bil manni bi qada'i hawaijihi al-muttari biha. Ya, atfan alaihi fatakunu abdan fardan lil malikil ahadil fard la yastariquhu syai'un minal asya'i siwah wa la yastamliku hawahu an khidmatihi iya. Qala al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, rubba masturin sabbat musyahwatuhu. Allahu akbar. Qad ariya min sitrihi wan hataka. Betul lah. Sahibus syahwati abdun fa idza malaka syahwata adha malikan fa idza akhlasa lillahi wa bima kallafahu bihi wartadahu qama fa addahu haffathu al-inayatu haitsuma tawajjaha wa tayammama. Allah wa 'allamahu ma lam yakun ya'lam. Qala Tahawiyu fi al-Hasyiyati daliluhu qawluhu ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Fa kullama la yahsunu bil mar'i ya fa kullama la yahsunu lil mar'i ay yadhhara amama an-nasi bi siyabin mulattakhatin bil aqzari wal adran la yaliku bihi ayyatruka qalbahu maridan bil ilalil khafiyati wa huwa mahallu nazarillahi subhanahu wa ta'ala.
tutayyibu jismakal fani liyabqa wa tatruku qalbaka albaqi marida li'anna al-amrad al-qalbiyata sababu bu'dil 'abdi 'anillahi ta'ala wa bu'dihi an jannatihi al-khalidati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Wa ala hadha fa salamatul insani fi akhiratihi ya salamatu qalbihi wa najatuhu fi najatihi min amradihil mazkurah. Kita baca ini, memang nampaklah seluruh kebusukan-kebusukan dan keburukan-keburukan kita. Nampaklah satu persatu. Alhamdulillah. Pengarang kitab Al-Hidayatul Alaiyah berkata, tegasnya telah zahir nas-nas syarak dan juga ijma' mengenai pengharaman hasad, dengki, ya kan, menghina orang muslim, menginginkan perkara-perkara yang tidak disukai terhadap mereka, besar diri, ujub, riya, nifak, dan juga sejumlah kotoran-kotoran daripada amalan hati, ya, bahkan termasuk juga pendengaran, ya, penglihatan dan hati sanubari. Semua perkara tersebut, ya, bertanggung jawab, ya, dan akan dipertanggungjawabkan. Allahu Akbar. Karena termasuk daripada apa yang di bawah pilihan hamba. Allahu Akbar. Dalam Al-Quran, dalam suratul Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wala taqifu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Janganlah kamu masuk campur tentang perkara yang kamu tak faham. Sebab sesungguhnya inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Segala apa aktiviti yang dilakukan oleh telinga, mata dan hati akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengarang kitab Marakil Falah pula berkata, tahara atau menyucikan, membersihkan zahir tidak bermanfaat kecuali setelah disertakan bersama pembersihan dan penyucian batin dengan ikhlas dan menjauhkan diri daripada sifat iri hati, ya, menipu dan hasad, dengki, juga menyucikan hati sanubari daripada makhluk yang selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyembahnya kerana zatnya, bukan kerana sebab ataupun illah, bergantung harap hanya kepadanya, yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru Dia mengeruniakan pemberian dengan menunaikan segala hajat yang kamu memang memerlukan sebagai kasih sayangnya kepadamu. Di saat itu kamu menjadi hamba yang unggul kepada Raja yang Maha Satu dan Tunggal, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada sesuatu pun yang memiliki dirimu melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di saat kamu berkhidmat kepada Tuhanmu, ya, hawa nafsu tidak dapat memilikimu. Ketika mana hati kita telah ikhlas, bersih, suci, dan kita beribadah kepada Allah, maka ibadah dan hati kita itu tidak akan mampu dirosakkan oleh hawa nafsu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu ta'ala an berkata yang bermaksud, ya, berapa ramai orang yang tersembunyi kejahatan syahwatnya, kerana syahwatnya, ya, menidurkannya. Ramai orang yang tak perasan, yang tak sedar, yang diri dia itu sebenarnya dikuasai oleh hawa nafsu dan syahwat dia. Nampak guna sorban, nampak kopiah mahal, macam saya inilah. Ya, nampak baju cantik, kan? Oh, nampak Masya Allah hafaz Al-Quran, tapi hati dia, ya, masih dilenakan oleh pengaruh-pengaruh nafsu dia. Maknanya itu adalah orang yang tertipu oleh diri dia sendiri. Dan itu banyak berlaku lah, ya, di kalangan umat akhir zaman. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengingatkan dan menasihatkan kita dalam Al-Quran, dalam suratul Kahfi. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Maukah kamu, katakanlah wahai kekasihku Muhammad kepada manusia, adakah kalian ingin aku beritahu atau aku tunjukkan tentang segolongan orang yang mempunyai amal tetapi tergolong sebagai orang-orang yang rugi? Siapakah dia, ya Allah? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, yaitu orang-orang yang amalan dunia dia tersesat jalan. Maknanya tak sama ada tersesat sebab bercanggah dengan syariat ataupun tak sampai kepada tujuan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan setakat itu je, ada lagi yang lagi teruk. Ya, wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a
dan dia menyangka bahwa dia telah melakukan kebaikan yang sempurna, walaupun sebenarnya apa yang disangkakan sebagai kebaikan itu belum lagi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah golongan orang-orang yang tertipu oleh amalnya. Nauzubillah. Jika terbuka dari tutupannya, maka dia akan bertelanjang. Maksudnya, bila mana dia telah mencoba untuk membuka hatinya, barulah nampak bahwa dalam hati dia penuh dengan kebusukan, penuh dengan penyakit-penyakit hati. Orang yang mengikuti hawa nafsu adalah hamba kepada nafsu dia lah. Apabila dia duduk mengalahkannya, jadilah dia raja. Dan bila mana dia telah berjaya menundukkan dan mengalahkan keinginan hawa nafsu dia itu, maka bertukar pula manusia itu menjadi raja ke atas nafsu dia. Apabila ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan apa yang ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala terus dilaksanakan, niscaya kemana saja dituju dia diselubungi oleh inayah. Inayah maknanya kebersamaan dan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengajarnya apa yang belum dia ketahui. Orang yang senantiasa membersihkan hati, senantiasa menjaga diri daripada perkara-perkara yang tak betul, yang tak elok, maka Allah Subhanahu wa taala akan melindungi dia dan senantiasa menambahkan ilmunya tentang perkara-perkara yang belum diketahuinya. Berkata At-Tahawi dalam Hasyiyah beliau, dalilnya ialah firman Allah Subhanahu wa taala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan ilmumu. Sebagaimana tidak elok bagi seorang berada di depan orang ramai dengan pakaian yang berlumuran dengan kotoran dan benda-benda yang tercemar, maka begitu juga tidak layak dia meninggalkan hatinya berada dalam keadaan sakit dengan berbagai penyakit yang tersembunyi, sedangkan itulah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Syair berkata, adakah patut kamu mengobati tubuh badan kamu yang akan binasa, agar dia kekal dalam keadaan sehat selama-lamanya, sedangkan kamu tinggalkan hatimu yang kekal itu berada dalam keadaan sakit. Allahu Akbar. Ramai di antara kita para jamaah sekalian, di antaranya saya juga lah, yang terlalu sibuk menjaga kesehatan tubuh badan kita. Jangan kita makan makanan yang berzat, yang bergizi lah dalam bahasa Indonesia, yang mahal-mahal kan. Kita makan, kita jaga dengan vitamin, demikian juga dengan makan makanan yang sehat lah. Tapi kita terkadang-kadang tak peduli dengan kesehatan hati kita. Hati kita terbiar aja macam tu. Kita tak pernah pun bagi obat kepada hati kita. Kita tak pernah bagi ilmu, kita tak pernah bagi zikir, sehingga hati ini merana dia. Hati kita merana, sakit, dan akan merosakkan tubuh badan kita lah. Bila mana hati sakit akan merosakkan tubuh badan, seperti mana yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam hadis tadi. Ini karena penyakit hati adalah penyebab kejauhan. Penyakit hati itulah yang menyebabkan kita jauh daripada Allah. Hamba daripada Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan hamba daripada Allah Subhanahu wa taala, demikian juga daripada kenikmatan syurganya yang kekal abadi. Sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibr. Tidak akan masuk surga sesiapapun yang dalam hati dia masih lagi wujud sifat sombong walaupun sebiji zarrah. Ya Allah. Berdasarkan perkara ini, maka kesejahteraan insan di akhirat bergantung kepada kesejahteraan hatinya, dan kemenangan pula bergantung kepada keselamatannya daripada penyakit yang telah disebutkan. Sikit lagi. Sikit lagi, 3 muka surat, pendek-pendek aja. Waqad la takhfa 'ala al-insani ba'du 'uyubi nafsihi wa tadukku 'alaihi 'ilalu qalbihi fayataqidu bi nafsihi al-kamal wa huwa ab'adu ma yakunu anhu famas sabilu ila iktishafi amradihi wa ta'arufi 'ala daqa'i ila qalbihi wa ma tariqul 'amali ila mu'alajati hadhihi al-amradi wa at-takhallus minha. Inna at-tasawwuf huwa alladhi ikhtassa bi mu'alajati al-amradi al-qalbiyyah
wa tazkiyatin nafsi wa takhallusi min sifatihal naqisah. Qala Ibnu Zakwan fi faidati tasawuf wa ahammiyatihi ilmun bihi tasfiyatul bawatin min qadratin nafsi fil mawatin. Qala al-allamatu al-Manjuri fi syarhi hadzal bait at-tasawuf ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu tasfiyatil batin min qadratin nafsi ay uyubiha wa sifati al-mazmumati kal ghilli wal haqd wal haqdi wal hasadi wal gishi wa hubbi ats-sana'i wal kibri wal riya'i wal ghadabi wat tama'i wal bukhli wa ta'zimil aghniya'i wal istihanati bil fuqara bi anna ilma at-tasawufi yutli'u 'ala al-'aibi wal 'ilaji wa kayfiyatihi fa bi ilmi at-tasawufi yatawassalu ila qat'i aqabatin nafsi wat tanazzuhi 'an akhlaqiha al-mazmumati wa sifatiha al-khabisa hatta yatawassala bidzalika ila takhliyatil qalbi an ghairillahi ta'ala wa tahliyati bi dzikrillahi subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang setengah daripada keaiban seorang itu tersembunyi bagi dirinya sendiri. Kita pun terkadang-kadang tak sadar yang kita ini sedang sakit. Penyakit hatinya terlalu halus menyebabkan dia menganggap diri sudah cukup sempurna sedangkan dia terlalu jauh daripada apa yang disangkakan. Justru, apakah jalan untuk menampak penyakit-penyakit itu serta bagaimana cara kita untuk mengenali apa yang tersembunyi daripada penyakit hati tadi? Dan apakah pula jalan amali untuk mengobati serta melepaskan diri daripadanya? Sesungguhnya, tasawuflah merupakan ilmu khusus yang mengobati penyakit hati, menyucikan jiwa, serta melepaskan diri daripada sifat-sifat kekurangan. Tentang faedah dan kepentingan ilmu tasawuf, Ibnu Zakwan, seorang ulama, ada berkata, ilmu dengannya dapat membersihkan batin daripadanya segala kotoran-kotoran jiwa. Itulah ilmu tasawuf. Al-Allama Al-Manjuri dalam menerangkan bait di atas berkata, tasawuf adalah ilmu yang dapat mengetahui cara-cara penyucian batin daripada kotoran-kotoran nafsu, yaitu keaiban serta sifat-sifat yang keji seperti iri hati, hasad, dengki, menipu, suka kepada pujian, Allahu Akbar, sombong, ria, marah, tamak, bakhil, kemuliaan, memuliakan orang kaya serta menghinakan orang miskin. Ini karena ilmu tasawuf melihat kepada keaiban dan cara mengobatinya. Ilmu tasawuf mampu merentasi berbagai halangan jiwa serta membersihkannya daripada tabiat tercela dan sifat diri yang keji sehingga berupaya sampai ke peringkat mengosongkan hati daripada selain Allah Subhanahu wa taala serta menghiasinya dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, amma tahliyatun nafsi bi sifatil kamilati kat taubati wat taqwa wal istiqamati was sidqi wal ikhlasi waz zuhdi wal wara'i wat tawakkul wal ridha'i wat taslimi wal adabi wal mahabbati waz zikri wal muraqabah falis-sufiyati bidzalika al hazzul awfaru min al wirasati an nabawiyyati fil ilmi wal amal faqad rafadul athama wal uyuba wa tahharul abdana wal quluba wa balagu haqiqatal imani wa intahaju manahijal ihsan. فالتصوف هو الذي اهتم بهذا الجانب القلبي بالإضافة إلى ما يقابله من العبادات البدنية والمالية ورسم الطريق العملية الذي يوصل المسلم إلى أعلى درجات الكمال الإيماني والخلقي وليس كما يظن بعض الناس قراءة أوراد وحسب ولقد غاب عن أذهان الكثيرين أن التصوف كامل يحقق انقلاب الإنسان من شخصية منحرفة إلى شخصية مسلمة مثالية متكاملة وذلك من الناحية الإيمانية السليمة والعبادة الخالصة والمعاملة الصحيحة الحسنة والأخلاق الفاضلة ومن هنا تظهر أهمية التصوف وفائدته ويتجلى لنا بوضوح أنه روح الإسلام وقلبه النابض إذ ليس هذا الدين أعمالا ظاهريا وأمورا شكلية فحسب لا روح فيها ولا حياة وما وصل المسلمون إلى هذا الدرك من الانحطاط والضعف إلا حين فقدوا روح الإسلام وجوهره
wala yabqa fihim illa ya syuhbuhu syuhbuhu wa madzahiruh. Allah. Ulama al-amilina wal mursyidina al-ghayyurin yang sahuna an-nasa bidukhuli ma'as sufiyati wal iltizami suhbatihim kay yajma'u baina jismil insani wa ruhihi wal yatazawwaqu ma'ani as-safa'il qalbi was sumu'il khuluqi wal yatahaqqaqu bitta'arufi 'ala Allah ta'ala al-ma'rifata al-yaqiniyata fayatahallau bihubbihi wa muraqabatihi wa dawami dzikrihi. Menghiasi jiwa dengan sifat-sifat kesempurnaan pula adalah seperti taubat, ya, takwa, istiqomah, benar, ikhlas, demikian zuhud, demikian juga zuhud, wara', tawakal, redha, pasrah, adab, mahabbah, zikir, muraqabah dan sebagainya. Dalam aspek ini golongan sufi mempunyai banyak keistimewaan daripada warisan nubuah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada dari sudut ilmu maupun amal. Nah, di kalangan para sufi, seluruh apapun yang diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada dengan ilmu, amal dan akhlak, mereka bukan setakat mereka pelajari, tetapi memang telah mereka resapi, telah mereka menyatu dengannya, ya. Telah bersebatilah istilah kita. Syair berkata, sesungguhnya mereka tidak inginkan dosa dan keaiban, lantas menyucikan tubuh badan serta hati sanubari mereka sampai kepada hakikat iman. Mereka mengikuti jalan ihsan, yaitu jalan baginda Rasulullah SAW dan para sahabat. Di samping ibadah anggota tubuh badan, harta benda, tasawuf turut juga mengambil berat tentang aspek hati. Ia juga melakarkan jalan praktikal yang mampu menyampaikan seorang muslim kepada setinggi-tinggi derajat kesempurnaan iman dan akhlak. Bukanlah sebagaimana sangkaan setengah manusia bahwa ia hanya bacaan wirid dan halaqah zikir. Tak cukup, tasawuf tak cukup sakat zikir dan ilmu ya, kena ada amal, ada penyucian hati jiwa. Sesungguhnya telah lenyap daripada pemikiran kebanyakan manusia bahwa tasawuf ialah manhaj atau metode amali yang sempurna yang mampu mengubah manusia daripada syakhsiyah menyeleweng, Masya Allah, kepada syakhsiyah muslimah yang misali dan kamil, yang sempurna. Perkara ini dinilai dari sudut keimanan yang sempurna, ibadah yang sejati, muamalah yang betul, lagi baik, serta akhlak-akhlak yang unggul. Nah, dari sini nampak zahir kepentingan serta faedah tasawuf. Jelas kepada kita bahwa ia adalah ruhul Islam dan hati kepada Islam yang agama Islam yang senantiasa berdenyut dalam hati. Ini karena agama bukanlah semata-mata amalan zahir serta perkara luaran tanpa adanya ruh dalam kehidupan dan kehidupan. Umat Islam tidak terjebak ke lembah keruntuhan dan kelemahan kecuali setelah mereka kehilangan ruh dan jauhar Islam. Apa yang kekal pada mereka hanyalah kerangka Islam serta rupa bentuk zahir semata-mata. Inilah ulama-ulama dan para mursyid-mursyid yang beramal, menasihati manusia agar masuk bersama, berada bersama golongan sufi dan senantiasa bersuhbah atau bersahabat dengan mereka, agar mereka menghimpunkan di antara jasad Islam dan ruhnya, supaya manusia mengecapi makna kejernihan hati dan kesuburan tingkah laku. Juga agar mereka benar-benar mengetahui dan mengenali Allah Subhanahu wa taala secara ma'rifah, keyakinan. Lalu mereka menghiasi jiwa dengan mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala, muraqabah terhadapnya serta senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala bila-bila masa. Sikit lagi ya insyaallah. Ramai lagi ya. Qala Hujjatul Islamil Imamul Ghazali ba'da an tabara tariqat tasawufi wa lamisa nataijahu wa dhaqa thamaratihi. Ad-dukhulu ma'as sufiyatu fardu 'ainin id la yakhlu ahadun min 'aibin illa al-anbiya'a alaihimus salatu wassalam. Qala Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, man lam yatagalgal fi ilmina hadha mata musiran 'ala al-kaba'ir wa huwa la yash'ur. Wa fi hadzal qawl yaqulu Ibnu Allan As-Siddiqi wa qad sadaqa fi ma qala ya'ni Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu ta'ala an.
فأي شخص يا أخي يصوم ولا يعجب بصومه وأي شخص يصلي ولا يعجب بصلاته وهكذا سائر الطاعات. ولما كان هذا الطريق صعب المسالك على النفوس الناقصة فعلى الإنسان أن يجتاز بأزم وصبر ومجاهد حتى ينقذ نفسه من بعد الله